Jangan lupa tonton. Yeay. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini kita akan masak asam pedas ikan tongkol putih. Ini adalah bahan-bahan dia. Ada tomat, ada belimbing, ada bawang. Di tanpa tumis tau. Inilah bahan dia. Dan yang ini ada masak. Ikan dibersihkan semua. Masukkan cili yang dari blender. Oke, dia ada cili. Oke, masukkan. Inilah bahan-bahannya itu udah siap semua. Oke, dah boleh naikkan dekat dapur. Dah masak dah. Dah 10 minit dah berlalu. Dia jadi macam ni. Jangan lupa kasih batang serai. Ada daun salam. Ada belimbing. Ada tomato biar dia masam nanti. Dia pedas pada cili. Ada cili api tau. Ada 5 biji cili api tadi. Pedas. Tapi bagi kita orang dah pedas ni tahu 5 cili ni. Kalau nak lagi pedas boleh tambahkan ikut suka. Tengok ni kuah dia. Kuah dia ni